Sampai. Jadi kita nak patah balik ke Damansara. Di depan view, depan boleh nampak macam-macam. Ni yang main nak nampak. Semua ke tepi baru ni main nak. Mudah. Mana tak risau dah. Jom kita tengok depan pula. Kalau main nak, seronok main nak kalau main nak dia. Kita je. Yalah, train baru. Kita je. Duduk ya. Seri kelima. Next station. Ni pemandangan dia. Seri kelima. Oh, cakap kapal tu. Beb, ni tribun tri baru ni kan? Anda berada di Seri Delima. Seri Delima. Melihat Seri Delima. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Seri Delima.